mesti demam sikit kan, biasa. Biasa kita akan vaksin. Macam kita ada baby pergi vaksin. Oh, okey. So lepas ni, 3 minggu datang lagi. Okey. Untuk saya booster. Booster vaksin tu eh? Untuk booster tambahkan immunity dia. Wow, okay. Jadi kalau kita pergi tak ke, tak dilarang. Oh, ni yang betul ni. Kena siapa lagi sikit lah. Dia pergi prayer sikit, nanti dia stop. Takutnya dia Ah, tak ada. Ini kuih lah. Ha, sebab pertama ambil memang dah banyak butuh. Okey. Nak beres dia lah. Ha, dia buat ready je. Beres ni dekat Kedah. Oh. Saya ambil hari tu dekat Segamut. Kalau macam ni boleh buat sendiri kat rumah. Jadi satu ni dia boleh apply dah. Setiap bulan. Saya ingatkan bila tarikh tu selalu kan. Main sebulan sekali dapat. Sebab kalau sebulan lebih daripada tu, dah tak ada protection ni. Sebenarnya. Oh. Okay, lepas ni, kat rumah dia dry ke? Dry, ya. Dry tak ada. Okay, dry tak ada. Ya, nah, beli dah. Ini kena saya yang darah ya. Dia orang ni kira okey sebab bulu dia orang tak tunggu so sebenarnya kondisi yang kucing ni kurus sedikit sebenarnya. Oh ya? Kurus sedikit. Sebab tak pernah ubat cacing tu makan. Kita takut budak kecil ubat cacing. Takut cacing sebab dia makan, dia absorb. Apa yang bagi dia makan, dia absorb. Kan dapat kat jengkang, dapat kat cacing. Cacing juga. Ubat cacing untuk kat kecil dan nak mungkin lah. So, saya tinggi sebenarnya dia akan bagi sekali ya? Oh, tak. Tak. Saya so, kena bawa ke sini lah. Kalau dia boleh beli kat dia boleh beli. Kalau kalau dia kat rumah, dia boleh beli kat bilik. Okey. So, kalau dia katakan dia besar, dia boleh bagi pot on je. Pot on tu kita letak kat leher je lah. Tak payah nak masak kat satu badan. Leher dia automatik. Ni lah. Kat leher je nanti dia absorb dengan tubuh habu badan. Habu badan.
Saya pilihkan yang seko ni, yang lagi seko you buat kat rumah eh. Okey. Pelan-pelan, you just start to dia kita, tapi tak mahu tebal-tebal sangat lah. Sebab takut dia jilat. So yang ni memang boleh merebak dengan senang lah. Panggis kan? Saya ni boleh kena kat kaki, tu biasa lah. Ni dekat bawah bawah botol dia tu ada macam jarang juga dekat sebelah kangkang dia. Okey okey. Sama lah. Tengok. Dia macam ada nampak merah-merah ni. Bom, dia memang betul. Oh, santai. Tak bukan. Itu biasa. Kat situ memang kucing-kucing kat rumah saya yang kampung saya tu memang tak ada. Okey. Tak. Kalau tak tunjuk sikit plan yang dekat bawah tu yang dekat badan dia tu. Berapa ni? Yang dia kepada badan yang jarang-jarang. Oh, yang jarang-jarang. Kita tengok. Macam nak elak bumi. Okay. You just apply dot-dot-dot. Macam tu dot. Dot. Kan? Just kena kan kulit lah. Tak kena mana kasih. Masukkan kulit. Okay. Dia memang akan tinggal stain lah sikit. Okay. Dah sikit-sikit je. Tapi you tengok, perhatikan dia. Lepas tu, dia jilat tak? Kalau katakan dia jilat, you just lagi sikit je bagi. Sikit je. Sebab nanti kan dia akan mandikan kan? So, senang. Saya nak tengok lagi. Lain yang pertama. So, after seminggu, buat tu bagi mandi. Yes, okay. Saya tengok tadi. Tak ada ni? Just kena kat beli air dia sikit. Tak ada lah, kena nampak. Alright. Okay. Jadi kalau macam ni, condition memang kena lift balik lain. Sebab saya apply tadi sikit je lah sebab dia boleh balik vaksin semua kan. So, kalau doktor prefer saya beli sendiri atau saya hantar kat doktor? Nanti kan kita nak booster lagi. Seminggu lagi. So, masa booster tu, you boleh beli ni sebab seminggu lagi tu dah diulang. Okay. So, nanti datang lagi sekali 3 minggu tu tak payah nak buat dia buat booster sebab baru 3 minggu boleh recover lagi. Okay. So, next week tu datang balik? Next week you just beli ni je nanti. Okay. Next week tu you boleh plus sini kat rumah. Okay. Alright. Okay. Tak ada. Senang dia jaga kucing ni. Okay, boleh tengok kat luar. Okay, ini boleh keluar sekali. Okay, thank you, doktor.